Assalamualaikum guys. Kembali kita ke Debat Bola episod 25 bersama dengan saya Amir dan Izzy. Okay, last kita shoot hari tu game sebelum Cambodia. Yes. Kita berdoakan. Tapi begitulah ada permainan. Betul. Ada menang, ada kalah. Yes, betul. Itulah bola sepak. Itulah bola sepak. Yeah. Yang menang dipuja. Betul. Yang kalah maki amun. Susahlah, kita tak nak komen banyak apa-apa. Tapi hasil daripada kempen tu kita satu menang, satu seri dan dua kalah. Betul. Kekalahan tu agak mengejutkan. Game terakhir kita kalah 3-1 dengan Cambodia. Betul. Kita review sikit lah Haji. Untuk aku punya opinion, mungkin silap pada formation tersebut lah. Formasi ya. And formation tersebut aku tak rasa yang player yang diturunkan pada malam tu boleh adapt dengan formation tersebut. Sebab macam aku cakap, kenapa alasan aku mudah. Kita agak struggle menggunakan formation tersebut daripada awal kempen Sukan SEA ni kan? Macam mana kita boleh kalah 1-0, kemudian kita boleh seri masa perlawanan pertama, kemudian yang Timor Leste tu kita tolak tepi lah. Kemudian yang terakhir ni kita kalah dengan Kemboja dengan kemenangan yang agak jauh sebenarnya 3-1. 3-1. Kan? Besar tu 3-1 tu bagi aku kan. Kalau kalah 1-0 tu and then build up betul. Menarik. Betul. Lepas tu kalau tengok macam Kemboja tu Malaysia tu Kemboja. Ada perumpamaan dia begitulah kan. Ya. Secara total atau secara keseluruhannya memang player tak bermain dengan baik lah secara malam-malam untuk malam tu. Aku tak pasti apa masalah percaturan macam mana, tapi macam aku cakap mungkin lah itu masalah formasi. Orang biar aku lah masalah formasi. Okey lah, tapi kita bercakap pasal formasi aku pun tak nak review banyak. Betul, pasal okey Asma dah cakap formasi bukan masalah. Jadi betul, itu pandangan masing-masing lah. Betul. Persoalan kepada diri aku lah, yang aku rasa kita kat sini sebenarnya kita cuba educate dan kita patutnya agree to disagree. Bersetuju betul, untuk tidak bersetuju juga. Betul. Kita menghormati pandangan orang lain. Pada pandangan aku dan aku pernah cakap dengan kau, kita sebenarnya apa sebenarnya keutamaan Sukan SEA ni? Sukan SEA ni apa keutamaan dia? Adakah untuk development atau untuk winning titles? Betul. Sebab kadang-kadang bila aku tanya Haji, aku nak kau ulas sikit lah pengalaman aku. Ada yang menganggap bila kita menang Sukan SEA ni, kita naik ranking. Maksudnya di sini pendidikan tu kurang lah. Betul. Jadi kita pun tak boleh nak cakap banyak pasal tu. Aku agak kecewa dengan reaksi penyokong lah, penyokong media masa yang seolah macam dunia ni dah kiamat. Sampai ada peminat kita yang yang serang personal pemain, serang personal coach. Betul. Jadi macam bercakap pasal hari ini, bercakap pasal soal bangsa untuk and then bercakap macam yang Daniel Amir kena dengan girlfriend ke wife dia betul, tu kan. Betul, jadi betul, pada aku tak tahu Haji, kau cuba ulas. Aku tak berapa berkenan lah benda ni. Aku sebenarnya masalah penyokong lah, penyokong yang fanatik ataupun aku rasa yang tak ada manners ni daripada game sebelum-sebelum ni pun ada juga. Korang ni tengok bola yang jenis macam mana kan. Yeah. But, fanatik korang level macam mana kan. Yeah. Aku tak rasa kita punya fanatik tu, aku rasa Indonesia pun tak buat macam tu lah. Betul. Sefanatik Indonesia pun dia tak attack family pemain tersebut lah aku betul, rasa kan. So aku tak tahu mentaliti Malaysia ni macam mana. Jadi kita tak adalah kata kesemuanya, tapi segelintir lah. Dan yang segelintir tu continue masih lagi ada. So aku tak faham, sedangkan dah banyak kali dah orang tegur, ada few media pun dah cakap jangan buat macam ni apa semua. Aku betul, tak pasti sebab apa aku pun kami di sini memang banyak kali kita memang kerja di sini memang bukanlah mengkritik, tapi betul, kita buat ulasan kita ulas kerja dia bukannya personal dia. Betul. Jadi mungkin Wan Kuzin pun sampai terkejut kot, sampai dia cakap It's easy to say than done. Betul. Dia bercakap bila dia review balik apa yang OKS kenalah. Sampaikan hasil daripada kempen ni. OKS sampai out. Dia sampai dia tak di continue contract ke betul, dia letak jantan ke itu. Pada aku kau rasa dengan perginya OKS ni selepas 10 tahun, kalau kita tengok rekod OKS sikit dia manage Melaka untuk 1 tahun. Okay. Selepas tu dia semua dengan Malaysia daripada 2009, Harimau Muda A, Under-23, interim untuk tim kebangsaan. Betul. Gantikan The Professor. Betul. Sampailah pegang Malaysia untuk sekejap 2 tahun tak silap. And then back to Under-23 dan achievement dia the best achievement prime dia ialah 2011 gold medal Sukan SEA, 2018 AFC Under-23 Championship quarter final, 2018 Indonesia Asian Games round of 16. Hari ni yang hampir-hampir Yang Min Son nak sampai nak kena masuk military balik tu, hampir-hampir tu. Betul. Terus terang sebenarnya OKS adalah salah satu jurulatih yang terbaik yang kita ada lokal. The best is mungkin sekarang Tan Cheng Hoe. Tapi sebenarnya dengan recent yang sebelum ni punya achievement sebenarnya, kalau kau tanya aku, OKS sebenarnya antara yang terbaik, coaches yang terbaik. Tak tahu kenapa dekat Sukan SEA ni memang tim terus hancur. So aku tak tahu kenapa, tapi itu aku punya top 2 lah. Sebelum Sukan SEA aku rasa OKS adalah yang the best yang kita ada. OKS dengan Tan Cheng Hoe. Selain daripada tu mungkin coach muda, tak tahulah, mungkin Dollar Saleh, tapi Dollar Saleh pun tak boleh. Bisa Tianaden apa ni semua apa lokal lah. Buat masa ni yang dengan kontrak nak habis, aku rasa memang dengan kalau bola sepak ni semua based on result. Aku akan cakap mungkin OKS out, tetapi bukan sebab dia coach yang tidak bagus ataupun sebab bukan coach ataupun sebab dia kalah. Bagi aku kesilapan paling besar adalah bawa senior, sebab dia bawa senior-senior players. Kau rasa siapa yang soal? Brad Melody ke? Professor balik ke? Aku rasa yang paling dekat lah dengan Ong Kim Swee adalah Brad lah. Brad Melody. Brad lah, sebab kita tahu dia bersama dengan Ong Kim Swee bukannya satu tempoh yang sekejap. Dia agak lama. Ketika Ong Kim Swee berada dalam peak dia as a coach pun, dia dekat sebelah Ong Kim Swee. So aku tahu Brad tengah bawa budak-budak 19 sekarang. Tapi bagi aku lah personally, tak ada masalah untuk Brad pegang dua jawatan. Sebab apa? Bawah umur dalam satu tahun tak banyak game sangat. Jadi tak berlaku pertembungan tu sebenarnya. Tak ada pertinihan eh? Tak ada. Lagi satu, ini adalah FAM punya orang kata strategi ataupun susun atur pemilihan coach. Dia tak nak yang jauh daripada diorang punya konsep coach tu. Maksudnya dia nak yang macam kalau boleh yang dekat-dekat supaya persembahan permainan tu lebih kurang. Ini apa yang aku baca lah kan, FAM kata kan, persembahan permainan tu lebih kurang, kemudian tidak terlalu jauh tu. Maksudnya kalau kita ambil outsiders tiba-tiba yang tak match dengan senior team, yang tak match dengan under 23, yang tak match dengan under 19, something like that. So dia tak nak, dia nak yang boleh yang dekat-dekat je, yang maksudnya ada filosofi yang sama. Betul. Aku setuju bab filosofi tu, sebab apa yang OKS dah dedikasikan selama 10 tahun ni sebenarnya yang menjadi, dia patut dikreditkan dengan persembahan pasukan kebangsaan sekarang, sebab dia dah berjaya melahirkan dengan Pawi, dengan Azam Aziz. Jadi dia pernah pakai dulu benda ni kan. Jadi pool player kita pun tak banyak. Jadi pusing-pusing kat situ je. Aku faham kalau tiba-tiba player ni main dengan coach yang tak berapa dia biasa, tiba-tiba nak kena adapt yang lain punya filosofi, main dekat sini kena adapt lain punya filosofi, nanti pemain tu pening pula kata kan. Tapi yelah, as a player kot mana pun dia kena adapt. Tapi ni kita cerita apa agenda FAM meletakkan kenapa coach tu mesti lebih kurang sama. Lebih kurang sama. Betul lah. Sebab aku tengok pun hari tu lepas yang dia kata yang keluarkan statement daripada FM ialah Syedisha Agong, Stewart Ramalingam sini cakap memang sukar untuk mencari pengganti Kim Swee, Dato' Kim Swee. Dan yang paling terdekat, diorang takkan buat apa-apa keputusan yang panik. Mesyuarat Jawatankuasa Pasukan Kebangsaan akan bersidang pada Februari dan Mac, dan antara agenda utama dia akan mencari pengganti lah untuk skuad under 23. Lepas tu nak tunjukkan betapa signifikannya dan berapa banyak jasa dia, Mr. Stewart sendiri ada cakap OKS akan dikatakan berada di dalam non-coaching role dalam FM menurut dia. Mungkin untuk menjayakan FTT lah punya projek kan. Jadi maksudnya orang belakang tabir lah ni. Orang belakang tabir lah, orang kuat lah. Maksudnya dia ada pengalaman tu 10 tahun bro. Lama tu. Jadi susah kita nak tengok orang yang boleh dedikasikan masa yang lama untuk pasukan kebangsaan. Dan aku rasa isu dia tak sambung kontrak ni mungkin Sukan SEA ni KPI dia man. Kita pun pernah berbual sebelum ni, mungkin KPI Ong Kim Swee adalah at least kurang-kurangnya semi-final. Tapi malangnya untuk Temasya Sukan SEA kali ni kita peringkat kumpulan saja. Sebab kau target, kau aku target pun dapat bronze lah kan. Kita agak pun macam dah baca sikit lah kan. Tapi itulah bila tak lepas group tu kan. Aku nak recap sikit lah, bila kita tak lepas group tu kan. Kau ada komen, Amin ada komen pemain gagal melaksanakan. Aku summarize lah. Kau lebih kepada formasi dan gagal melaksanakan. Jadi apa guna kita panggil senior player ni sebenarnya? Aku still tak puas hati bro. Itulah. Kalau fikir-fikir balik mungkin sebab KPI lah kan. Contoh macam KPI aku kena bawa tim ni untuk pergi ke semi final. Jadi aku perlukan satu squad yang kuat, whatever it is. Aku nak panggil pemain senior ke apa ke, sebab nak bantu aku capai KPI tersebut. Mungkin ini kemungkinan dari sudut aku lah. So itulah dia, mungkin sebab panggil senior tu, sebab itulah, sebab KPI dia, dia nak kerja KPI dia. Sebab mungkin kalau dia tak bawa yang experience, yang power-power apa semua tu, mungkin dia tak boleh nak pergi lebih jauh daripada peringkat termasya Sukan SEA tu. Yelah, tak bawa Pawi pun kena tiaw kau-kau kan. Itu ada. Lagikan kalau tak bawa senior yang lain. Betul. Tapi Ji, dalam satu benda lah, apa pun terjadi, orang kata mesti ada hikmah dia. Apa yang kau nampak positifnya untuk OKS pada Sukan SEA kali ni? Pemain, dia ada senaraikan 3 pemain under-19. Apa yang kau rasa positif je lah? Positif yang aku nampak, alhamdulillah, Luqman dengan Umar dapat satu experience yang bagus. Sebab aku faham, first time main dekat peringkat Sukan SEA, first time main dengan orang yang bukan di kalangan batch dia. Betul. And main dengan orang yang lebih berumur. Betul. Main yang orang yang lebih experience dengan dia kan. Jadi bagi aku, itu adalah satu benda yang bagus lah, bila kompetitif kan? Betul, Ong Kim Swee panggil orang yang lebih budak-budak muda lah. Kita panggil budak-budak muda kan. Seronok lah budak-budak muda ni main. At least bila dia main dekat satu peringkat yang lebih tinggi, dia tak kena demam terkejut. Dia dah biasa main, aku dah pernah main dengan orang tua ni dulu kan. Jadi macam tu lah lebih kurang kan. Tapi kesian pasal tak dapat nak pergi jauh, tak dapat nak main lama lah, kan? Tapi ini berbaliklah pada pertumpuan pertama kita. Sebenarnya lebih baik kepada development lah. Betul. Daripada kita nak achieve, baik kita bagi ruang dan peluang untuk budak-budak ni. Betul. Experience benda yang lebih kompetitif lah. Itu sebenarnya kita cuba nak educate orang, dan itu adalah kita punya personal opinion kita sendiri lah. Kenapa kita kata Sukan SEA ni macam ni? Ada orang kata, kita kata Sukan SEA ni tak penting. Aku nak betulkan balik, kami tak pernah kata Sukan SEA tu tak penting. Kami cuma kata apa kepentingan memanggil player-player senior ni dalam Sukan SEA. Itu bukan Sukan SEA ni tak penting. Kalau Sukan SEA ni tak penting, diorang pergi training, kita orang bangkang. Contohlah kan, diorang buat friendly kan, kita boycott, kita bangkang. Itu baru kita nak katakan secara total sukan bola sepak untuk Sukan SEA tu tak penting. Tapi kami bukan kata yang macam itulah. Kita kata kepentingan pemain senior ada di dalam skuad Sukan SEA. Itu saja. Betul. Sebab orang banyak komen lah. Sebab itu dalam episod yang bila kita cakap kita tak perlukan Safawi, jadi marah. Kita kena butuh-butuh pun main. Tapi tak apalah, okey je. Kita macam kita setuju tak bersetuju kan. Cuma itulah kita menghormatilah pandangan orang lain. Sebab pada aku pun benda ni sebenarnya terlalu subjektif. Simple je, Sukan SEA ni penting, sangat penting. Tapi bukan untuk menang gold medal. Untuk aku adalah untuk mendapatkan pemain, mewujudkan pemain yang lebih ramai di kalangan pemain bola sepak dalam Malaysia, untuk melahirkan pemain-pemain yang baru untuk bermain untuk negara, pasukan senior nanti. So Sukan SEA ni adalah platform yang penting sebenarnya untuk pemain-pemain ni. Dan untuk aku bukan untuk sekadar untuk menang. Kalau menang Sukan SEA dapat gold medal, aku kata tu bonus lah kan. So apa yang menjadi, macam aku cakap, keutamaan dia memang untuk development program. Sebab tu aku sangat-sangat bersetuju masa masa OKS panggil Luqman dan Umar Hakim. Aku rasa ni adalah platform untuk diorang untuk mendapatkan pengalaman. Mungkin diorang tak main bagus, diorang tak perform sangat, macam especially Luqman ke apa, tapi at least dia baru umur 18. Umar Hakim pun baru tak sampai 18, 17 lagi. Tapi dia orang dapat pengalaman yang berharga, dan mungkin dia orang akan belajar dari kesilapan menjadi lebih pemain yang lebih baik di masa hadapan. Jadi seterusnya bila OKS dah tak ada ni kan, aku pandang tinggi jugalah dengan jasa OKS ni. Kau rasa OKS ni tergolong ke antara best coach in Malaysia, best local coach in Malaysia? Okay, aku kena admit benda tu betul. Personally, kalau kita tengok track record Ong Kim Swee, kita tak boleh nak nilai dia atas satu kekalahan ataupun untuk satu tamasya ni semata-mata. Merit dia besar. Kita kena bagi dia kredit untuk previous punya dia punya pencapaian. 2018 lah paling prime lah. Betul. Senang cerita paling dekat kita bila kita kalahkan Korea, something like that lah kan. Jadi patut berbangga tu sebenarnya kan. Bukan semua orang boleh buat. So dan kita punya pool of coaches pun bukannya besar sangat kan. Kecil, pusing-pusing gitu juga. Kita ulang-ulang coach juga. Even coach kat Liga Super pun kita ulang-ulang macam tu kan. Kejap tim sana, kejap tim sini. So bagi aku, ya, dia antara coach yang hebat lah kat dalam hebat lah. Jadi kalau kau pun cakap hebat, betul, kalau betul, kau lah pengurusan FM, andaikan kau pengurusan FM, adakah kau masih menyokong lagi dia sebagai meneruskan lagi lah, oh, ataupun 10 years ni is enough untuk untuk aku lah first kita kena tengok dia punya visi dan misi kita, especially bila kita lantik seseorang untuk bawa tim pasukan negara tu, apa yang dia boleh bagi kat kita, kita kena tahu. So untuk Ong Kim Swee, dia mesti ada target dia. Okay, I janji sama you, I janji sama you, I bawa ini team pergi semi-final. Contoh lah kan, ini online lah, bukan Dato' Ong Kim Swee, ini online lah kan. So I janji sama you, I bawa ini team pergi semi-final. Kalau tak ada berjaya, you tamat saya punya kontrak. Gentleman lah kan. Kita tahu sebagai gentleman and Mr. Nice Guy. Betul. Tapi kita tak nak menafikan dia punya experience ataupun dia punya pencapaian. So as long as kalau dia kata dia boleh bawa, go ahead. Tapi tiba-tiba terkandas di tengah jalan, orang kata kan, then you quit lah kan. So bagi aku, kalau KPI dia tak tercapai, dia kena quit lah. Mungkin Mbak kata Amin, mungkin dah 10 tahun dia dah jadi tepu kan, mungkin. Lagipun sekarang ni aku dengar dia nak ambil licensing untuk pro license. So dia ada ambil pro license dulu, mana tu dia dapat ilham yang baru. Mungkin next few years ke apa, dia boleh comeback balik ke apa, siapa tahu kan. Betul. Jadi overall sebenarnya OKS in ataupun OKS out, hakikat yang berlaku sekarang dia dah out lah, dah tak renew contract dan apa-apa pun aku rasa ada rasa dekat lah dengan coach Dato' Ong Kim Swee sebab dia banyak deliver good memories dengan kita. Jadi seperti mana aku rasa aku dengan Izzy bersetuju, dan aku urge lah mana-mana, aku mengharapkan fans yang lain pun yang kita merasakan kita patut mengenang jasa seseorang yang berkorban lebih 10 tahun, satu dekad dah. Betul. Untuk bola sepak, untuk bola sepak ni dia seseorang yang patut kita hargai, dan patah tubuh hilang berganti. Mungkin sama sekali macam Ong Kim Swee. No. Tak lah sama punya mah.